Tun Dr. Mahathir Mohamad mengumumkan kadar pelepasan cukai untuk pelancong yang membeli belah di Langkawi dinaikkan kepada RM1,000 berbanding RM500 sebelum ini. Dan Menteri berkata keputusan itu membolehkan pelancong tempatan berbelanja dengan lebih selesa sekaligus meningkatkan ekonomi pulau bebas cukai. Bagaimanapun katanya rokok dan arak tidak termaktub dalam keputusan itu kerana kerajaan mahu rakyat mengamalkan gaya hidup sihat. Beliau berkata demikian dalam ucapan perasmian Pusat Khidmat Ahli Parlimen Langkawi di Langkawi City Kuah, Langkawi hari ini. Keuntungan kerana kita tak kenakan cukai. Bagi pelawat daripada negara asing tak kena cukai. Bagi pelawat daripada daratan, saya cadangkan supaya diberi RM1,000 free, lebih daripada RM1,000 baru bayar.